kita perlu letak kuah biryani. Kuah biryani yang dikenali sebagai ibu rempah inilah yang akan buatkan nasi lebih flavorful. Ha, jadi bila customer makan atas nasi itu dia ada satu bau aroma rempah. Biryani Bonda House merupakan kedai sajian nasi biryani yang sudah memiliki lima generasi sejak tahun 1969. Kedai yang terletak di Bandar Baru Uda Johor Baru ini memiliki keaslian rempah tersendiri yang dipanggil sebagai ibu rempah yang digunakan dalam setiap masakan. Siti Normah binti Iras merupakan generasi pertama dan juga pengasas Priani Bunda House sekitar pada tahun 1969. Pewaris terkini yang memegang Brani Bonda House 1969 ialah Haris Haikal iaitu generasi kelima yang merupakan cicit kepada Siti Norma. Keyakinan Haikal, seorang pewaris muda mengendali kedai terbentuk apabila sudah didedahkan seawal usia 9 tahun dengan mengikut ibunya Cik Nilam berniaga. memasak uh, nasi biryani menggunakan proses menanak. Kita guna nasi biryani beras basmati ekstra panjang. Yang pertamanya, kita panaskan air yang ni. Pastikan ia mendidih bersama-sama dengan garam yang dah dilarut. Kita akan masukkan pes biryani. Pes biryani ni terdiri daripada bahan-bahan seperti bawang merah, bawang putih, lada hijau, halia dan juga tomato. Dan kemudiannya kita panaskan bersama minyak dan juga ibu rempah. Ibu rempah ni lah Antara bahan yang penting Yang membuatkan nasi biryani ni sendiri Akan meluarkan aroma Yang kita boleh kata menakjubkan lah Yang kita akan masukkan sekarang Adalah face biryani Dan kemudiannya minyak Minyak yang saya gunakan sekarang Adalah bukan minyak masak yang biasa Tapi sebenarnya adalah minyak Uh, yang kita ambil daripada rempah biryani yang sudah selesai dimasak. Kemudiannya kita kena tunggu lebih kurang dalam 3 minit untuk pastikan a uh, bahan-bahan yang dimasukkan tadi mendidih sedikit. Rempah ini mula diperkenalkan pada tahun 80-an dengan jenama sendiri yang bernama Siti Norma. Yang ketika itu mendapat sambutan hangat dalam kalangan pengguna setempat. Beliau juga memperkenalkan beberapa variasi lain seperti rempah kari ikan dan rempah kari daging yang masing-masing mempunyai keunikan tersendiri dalam memberikan cita rasa asli pada masakan. Rempah ratus yang dihasilkan ini telah bertahan selama lebih daripada 5 dekad. Chef pertama di Biryani Bonda House 1969 ialah Cik Nilam yang pernah memenangi Chef Malaysia Cuisine tempat kedua menggunakan ibu rempah dalam masakan biryani dan kurma. Untuk hari biasa, kita masak lebih kurang dalam 30 kilo termasuk pelanggan yang walk in dan juga food panda, grab food dan juga shopee pada hujung minggu atau cuti umum kita boleh masak sehingga 50 kilo beras dan sekarang tengah mendidih dan yang sekarang kita akan masukkan beras pun Lepas air sudah mendidih, seterusnya kita akan masukkan beras basmati ekstra panjang dan pada saat ni saya juga akan pastikan nasi tersebut sekata supaya bila nasi ni siap masak dia naik dengan kembang, naik dengan cantik. Okey, selesai memasukkan beras, sekarang ni kita perlu menunggu sehingga 20 minit untuk pastikan beras kering. Nasi sekarang ni dia hampir siap masak. Kita sekarang perlu letak susu cair pula. Fungsi susu cair dalam nasi biryani uh, seharusnya dia akan menaikkan rasa lemak nasi biryani tu. Jadi bila customer makan dengan aroma dia, rasa dia memang power. Seterusnya kita akan masukkan susu cair pula. Dalam tempoh proses ini, kita perlu tunggu pula untuk susu cair ini meresap ke dalam nasi biryani. 5 hingga 10 minit. Nasi dah mula kembang dan seterusnya kita perlu letak kuah biryani. Kuah biryani yang dikenali sebagai ibu rempah inilah yang akan buatkan nasi lebih flavorful. pada proses awal tu kita nak bagi rempah ni uh, sebati dengan nasi. Nak bagi dia lagi sebati kita letak pula di atas nasi. Uh, jadi bila customer makan atas nasi itu dia ada satu bau aroma rempah. Dan seterusnya kita menggunakan pewarna kuning. Nasi biryani orang dulu-dulu mereka menggunakan saffron. Tapi disebabkan faktor-faktor uh, seperti ekonomi kita menggunakan pewarna kuning telur. Tapi jangan risau, pewarna kuning telur ni buatkan nasi biryani tu warnanya cantik juga. Seterusnya, kita akan tabur kismis dan juga badam. Untuk resepi ni, ibu saya memang letak bahan-bahan seperti kismis, kismis dan juga badam ni uh, untuk kita bagi uh, dalam nasi biryani tu ada berbagai-bagai bahan bahan yang terakhir adalah daun ketumbar. Bagi nasi biryani ni bau dia lebih wangi. Selesai kita letakkan semua bahan-bahan, sekarang ni kita menunggu sikit lagi nasi untuk menjadi kering, lebih kurang dalam 5 hingga 10 minit sahaja lagi. Keunikan rasa nasi biryani di sini terhasil daripada gabungan ibu rempah dan pes biryani yang dihasilkan sendiri mengikut ramuan turun temurun. Campuran rempah ini dirumus khas untuk mengekalkan rasa asli dan keharuman nasi biryani, memberikan keseimbangan antara rasa lemak, masin, manis dan berempah yang sempurna. Saya Muhammad Amir Fahad bin Muhammad Faisal. Umur saya 24 tahun. So, uh, saya dekat sini sebagai second chef lah. Dekat sini tukar masak hmm. dekat sini. So, hari ini kita akan buat acar. So, bahan-bahan acar dia adalah kita perlukan uh, bawang. Lepas kita perlukan bawang putih. Kemudian kita perlukan halia. Kita mesti ada timun dengan karet lah. Uh, okay. Lepas tu kita perlukan ada uh, lagi satu kunyit and then cuka. Mula-mula kita potong bawang. Bawang ni kita potong. So kita letakkan air sedikit a uh, separas ni sahaja. Ini kita akan blend. <silence> Untuk tak dia akan jadi macam gini. Halus saja. Kita akan tumis uh, bahan yang kita blend tadi. Kemudian kita akan masukkan cuka dalam tu and then gula dengan kunyit sekali dengan garam. Oh, acar ditumis ni uh, kita tumis sebab kita nak bagi acar tu tahan lama. Uh, supaya tak cepat basi lah. Asal-usul -asal acar ni, kita panggil acar padang daripada turun-turun daripada turun temurun daripada, daripada arwah moyang sehinggalah sekarang. So uh, acara padang ni sejak daripada 1969. Uh, okay, minyak dah panas. So kita akan masukkan bahan yang di blend tadi. Kita agak masak dia dalam 30 minit macam tu lah. Sebab minyak dia pun dah panas kan. So kita buat dia tumis sampai dia hingga pecah minyak lah. Kita akan masukkan garam. So kita akan masukkan cuka. Masuk. Dan sekali kita akan masukkan kunyit. Okay. Kita akan tumis semua bahan-bahan ni selama 30 minit. Lepas tu kita akan gaulkan dia sehingga sebati dulu. Kemudian kita akan tunggu dia sehingga pecah minyak. Okay, uh, ini adalah bahan-bahan yang kita dah tumis, segala tumisan. And kita akan masukkan uh, timun dengan carrot ke dalam ni ya. Dan kita akan gaul dia sepa, uh, sehingga sebati lah. Supaya dia punya rasa tu semua sama je. So acar padang ni kita hanya pakai yang tadi tu lah. Bawang merah, bawang putih, halia and then timun dengan carrot sahaja. Di segi rasa dia, dia acar padang ni dia akan rasa masam-masam manis. Aa, dia akan rasa masam-masam manis. Kemudian yang crunchy tu membuatkan dia punya timun dengan carrot lah. Kita tak payah macam lebur terlalu lama. Sebab bila kita lebur terlalu lama, dia akan ke, aa, timun dengan carrot ni akan jadi layu. So kita nak dia punya crunchy tu sahaja. Okay, sekarang ni kita akan buat kambing biryani kita dah sedialah bahan-bahan kat depan seperti bawang, halia, lepas tu bawang putih, lada hijau. Lepas tu yang ni adalah ibu rempah dekat sini daripada sejak 1969. Lepas kita ini adalah paste brand ni. Lepas tu kita pakai tomato, minyak, madu, dua susu cair dengan air rebusan daging dan kambing. Mula-mula kita akan potong dulu bahan-bahan uh, seperti halia, bawang Bawang putih, uh, lada hijau Lepas tu dengan ni lah, tomato oh, Sekarang kita potong halia Kemudian kita akan masukkan bawang putih. Masuk. Kemudian kita akan potong cili and then dengan tomato sekali lah. So kita patah-patahkan je cili ni. So bahan kisah kita pun dah settle. Sekarang ni kita akan uh, tumis lah, uh, masukkan bahan-bahan yang di blend tadi. Antara cabaran yang dilalui sebagai seorang peniaga lazimnya mengenai harga barang yang makin meningkat. Dapat menempuh musim PKP sekitar tahun 2020 adalah hal yang berat buat Beriani Bonde House untuk masih kekal hingga ke hari ini. Walaupun harga barang yang kian meningkat, harga makanan di Briani Bonda House 1969 masih kekal sejak 5 tahun lepas. Sekarang ni kita akan uh, tumis bahan-bahan di blend tadi. Sekarang pun minyak dah menggelegak. So kita masukkan terus ya. Alright. Okay, next part kita akan masukkan air. Air ni pakai air biasa je. Bila kita taruh air banyak, kita just nak bagi dia punya rempah tu masak. Masak dengan betul. Kita tak nak bagi rempah, ibu rempah tu berpasir. So, kita akan masuk air rebusan daging dan kambing. Kita nak bagi rasa rempah tu, tekstur dia mantap lah, bagi sedap lah. Kemudian kita akan masuk ibu rempah ni lah. Dalam ibu rempah ni, kita ada kayu manis, buah pelaga tu so, kita ada biji ketumbar. Kemudian kita letak ada dia punya apa tu? Jintan manis. Macam-macam lagi -macam lah. lebih kurang 8 bahan ni. Kita akan letak madu. Kemudian susu cair. And then kita akan tunggu dia dalam satu jam setengah lah sebab nak tunggu dia punya rempah tu masak dengan betul-betul supaya tak nak berpasir kemudian kita akan pakai dua tin tomato puri kita letak tomato puri ni kita letak sebab kita nak bagi rempah kita ni ada rasa macam manis-manis masam lah Mempunyai cita-cita untuk membuka kilang memproses rempah tersendiri kerana mengetahui rempah pembuatan nasi biryani di pasaran tidak mempunyai banyak pilihan. Walaupun tidak menjual secara komersial di pasaran, ibu rempah mempunyai para peminatnya tersendiri yang membeli rempah secara terus di Biryani Bunda House 1969. Selain menghasilkan ibu rempah, terdapat beberapa rempah lain yang akan dihasilkan antaranya rempah kari ikan, rempah kari daging dan juga beberapa rempah baru. Sekarang ni kita nak buat ayam masak merah. Kuali dia pun dah panas, kita akan masuk minyak. Bahan-bahan untuk ayam masak merah ni kita perlukan bawang, bawang merah, bawang putih, halia, serai dengan cili kering. Cili kering tu kita dah rebus. Lepas tu kita potong Cili kering tu make sure kita rebus dia uh, layu eh Lepas tu biji-biji lada, uh, lada tu pun kita kena buang Supaya tak nak dia uh, pijau dekat dalam mulut ni Okay minyak pun dah panas kita masukkan bahan-bahan Kita akan tumis bahan-bahan dia sehingga dia pecah minyak Kita ambil dalam kurang 45 minit lah antara nak tunggu dia punya sambal, bahan-bahan tumisan yang blend tadi, kecam minyak. So, ini adalah gula melaka. Dia tak terus di dalam ni. Tengah orang kan, kalau orang buat ayam masak merah kan dia ada letak asam keping. Tapi kalau kat sini tak. Kita hanya letak serai, bawang, halia sahaja. Dengan bawang putih. Saya belajar masak time saya study. Ha. tapi sebenarnya kecil-kecil saya dah start pegang senduk, kuali, belajar dengan makcik saya sendiri lah. Sekarang proses dia, kita just tunggu aa, sambal ni masak. Lepas tu kemudian last sekali baru kita masukkan ayam dia. Pada siap bahan masak apa semua yang kita tumis tadi. So, aa, sambal dia akan jadi macam ginilah. Dia punya tekstil dia akan jadi macam ni. So, ayam ni kita goreng asing lah. Kemudian baru kita masukkan ayam ke dalam uh, ayam masak merah ni. Kalau yang jenis macam kita potong kuarter, potong empat, kita akan hanya bagi customer sahaja makan. Yang hanya kita potong 18, kita hanya bagi catering sahaja. Uh, so ayam ni memang dah daripada dulu dah memang kita potong empat. So sekarang kita akan masukkan ayam ke dalam kuah ayam masak merah lah. Kemudian kita akan gaul dia Ampas baki, Okay, untuk garnishing, kita akan letak kita akan letak daun ketumbar sikit. Okey. So ayam masak merah kita pun dah siap. So bayang kami kita pun dan hampir siap Tetapi kita kena tambahkan minyak sedikit lah Supaya kita nak bagi uh, minyak tu uh, Naik ke atas nampak Lepas tu kita tak nak dia punya rempah ni sekejap je Kita nak rempah dia ni tahan lama Sebab tu kita kena letak minyak lebih Okay lepas tu kita akan gaul dia Alright, okay. ini madu kita hanya masukkan satu bekas madu saja ke dalam kuah biryani ni. Kita letak sucai ini ni supaya kita, uh, rempah kita ni rasa lemak-lemak. Lemak-lemak. Kita kena tunggu lagi satu jam. Supaya dia punya uh, dia punya rempah tu tak berpasir. And then make sure dia punya rempah tu masaklah. Dari segi kambing dia, uh, kambing dia kita rebus dulu. Kemudian kita rebus selama satu jam lebih agaklah. lah. Lepas tu kita nak make sure kan kambing tu betul-betul lembut. Dia ada bahagian tulang, lepas tu bahagian lemak dan semua bahagian part dia lah. Kaki, Akhir sekali kita akan masukkan kambing ke dalam kuah brand ni And then kita gaul supaya dia sebati lah Dengan rasa kambing dengan rempah tu Biryani Bunda House 1969 juga menjalankan catering untuk majlis-majlis mahupun kenduri kahwin. Beriani Bonda House 1969 mengadakan majlis kenduri di ruangan kedai sendiri. Kedai akan ditutup beberapa jam dari pelanggan luar bagi meraihkan majlis kenduri yang diadakan di kedai. Tiap hidangan lauk nasi biryani yang disajikan mengekalkan cita rasa asli sambil menyesuaikan dengan selera moden. Gabungan pengalaman turun temurun dan kemahiran kulineri moden menjadikan nasi berani ini bukan sekadar hidangan biasa tetapi satu warisan yang terus hidup dan dinikmati oleh orang ramai.